Okay. Even though I know most of you may be fast, but then better you tutup dalam dulu, barulah you pergi trading. Okay. Rather than you go to them. Okay. Tapi kalau di sini ada lagi laju, kokong ke begini, then you go inside. The moment bola dapat kat tepi ni, nak hantar buat apa? Yeah, okay, boleh. Hantar sini. Safe. Derek, good job. Jason, good job. Sebab it's safe. But then, bila sampai sini, dia dah macam ni. Tengah ni betul-betul lompong. Yeah.
My defender today did very good job. Jason, the next.